Okey, badaknya. Yang dah diisi dengan kuah. Dan ini kuahnya. Makan bila-bila masa pun sesuai. Pagi sesuai, petang sesuai. Sedap, wangi aroma daun pandan. Okey, ni ialah keledek yang dah kita rebus, kemudian kita renyek, campur dengan tepung gandum lebih kurang 2 sudu, campur dengan tepung beras 1 sudu. Kemudian campur dengan tepung pulut lebih kurang 3 sudu. Okay. Kita tak payah masuk air. Kalau kita rasa kita dah boleh genggam macam ni, okey lah. Okay. Tak payah letak air. Kita genggam macam ni dah okey. Masa kita masuk tu, kita masuk tepung semua tu, kita tengok kita genggam. Kalau kita genggam macam ni dah okey lah tu. Kalau belum genggam, kita tambah lagi tepung. Jangan tambah tepung beras sebab nanti keras. Tepung gandum tak apa. Kan tambah tepung pulut dia jadi liat. Ikutlah. Kalau rasa nak suka liat, okey. Okey, ni bekas ni. Kita dah sapu minyak, okey. Saya dah sapu dah minyak ni. Okey, sapu keliling semua, okey. Sapu minyak supaya tak melekat. Kalau kita ada daun pisang, kita tak ada pisang lah. Okey, ni ialah kelapa yang telah dikacau dengan gula melaka, okey. Kita dah bulatkan macam ni. Okay. Kita dah bulat-bulatkan. Okay. Kita kacau, kita letak gula melaka tu. Dah nak kering tu. Kita masukkan tepung gandum. Supaya dia cepat dia punya melekat dia tu. Kemudian dia melekat. Kalau kita bulat macam ni, dia melekat elok. Dia tak perui. Okay. Tepung gandum. Okay. Okay. Ni minyak. Lepas tu, kita masukkan ni dalam. Kita rasa macam keras sangat, boleh tambah air. Kalau tidak, tak payah tambah air dah. Okay. Kita nak bentukkan dia. Kita nak bentuk sikit bentuk dia tu. Bentukkanlah. Cubit. Tekan sikit, picit, tekan sikit, picit, tekan sikit, picit, tekan.
Tekan sikit picit, tekan sikit picit. Ya. Minyak sikit supaya tak mekat kat tangan tu. Ini inti dia agak besar ni, tak payah dengan saiz ni. Jadi kita kena buat tu kena cermat sikit lah. Tekan picit. Tengok tu dia boleh pecah tu sebab inti besar. Ni ada yang lebih-lebih tepung ni, kita tampal. Tampal. Ni makna kalau dia pecah macam ni, maknanya kurang air lah ni. Boleh tambah air. Okay, kalau nak tambah air. Maknanya dia boleh satu lagi. Kalau nak tambah air, tak tambah pun okay. It's alright. Okay, ni kalau kita nak sapu minyak sikit, kita sapu lah ni. Okay. Minyak sapu sikit. Jadi kalau sapu minyak nanti kita duduk dekat-dekat kawan dia, dia tak melekat. Sapu sini kalau tak dekat dengan dia tak melekat. Maksudnya macam tu lah. Okay. Buatlah sampai habis. Okay, dah siap dah ni. Kita nak kukus. Okay. Kita nak kukus. Kalau nak sapu minyak, sapulah. Kalau tak nak sapu pun, lepas masak dia boleh sapu. Okay, kita dah rebus air ni. Okay. Sekejap je kita kukus dia. Sekejap je masak. Ini ialah santan kelapa. Okey. Terperah, blend dan terperah dapatkan santan. Okey, kita dapatkan santan. Santan kelapa. Okey. Nampaklah macam dah kilat tu pasal. Kita tengok nampak dia macam kilat lebih sikit. Ni masak kan. Dia tak sampai 10 minit kita kukus kalau dah air dah panas. Okay. Ni dah masak lah. Okay. Sudah masak. Alhamdulillah. Okay, ni santan. Okay. Ini ialah tepung gandum. Ambil santan ni sikit ni, kita masukkan. Okey, kita
Oh iyalah, untuk jadi pemekat lah ni. Pemekat, pemekat. Okay, kita pastikan tu gandum ataupun gandum tu sebati. Kalau nak tapis pun boleh, tapis lah, nak tapis. Okay. Okay, kita tuang lah, bismillah. Masuklah gula, gula secukup rasa, gula secukup rasa. Tadi pun dah manis dah tadi tu, dia punya bahan tadi tu dah manis. Kalau kita tak nak manis sangat pun okey lah. Okay. Pasang api. Insyaallah. Kita masukkan sikit garam, okey. Hidung pandan ni kalau tak nak masuk pun tak apa, tulang. Buka. Buka pula. Bismillah. Kalau dia sejuk dia lagi pekat. Ya. Tapi okay, dah masak. Bismillah. Okay, dah masak ni. Lembut. Kita masukkan dalam bekas.
Okey. Siap. Sekarang kita mangkuk, kemudian okay, dah siap dah, ada 19 biji. Okay, 19 biji. Okay, kuah dia dah dekat dah. Gas dia, kita ambil satu, masuk ke dalam ni. Okay, lepas tu kita ambil kuah dia. Bismillah. Okay, siap. Badak berendam lah kini. Kuah asin. Yang tu simpan lama, lebih tahan lah ni. Badak dia kering kan. Okay. Boleh cuba. Alhamdulillah, syukur.